Eh, hey, datang nak bawa dah. Sekarang, eh, sekarang kau apa? Lagi setengah jam lagi ya. Okey, kau salah nyam. Pakai seat belt. Baik. Okey, jom. Okey. Bismillah, jom. Abang streaming kan? Ha. Ha, abang streaming. Saya pernah nampak. Sampai posting semua lah. Video ya. Video. YouTube, YouTube. YouTube. Ha, ni semua ni konten YouTube ni. Konten YouTube ni. Ha, bukan nak buat timing, nak buat konten je ni. This is abangnya first ke second ke? Macam mana masuk kan? Oh, dah lama lah. Banyak kali dah. Banyak kali dah. Ha, ni yang ajak dia orang. Otai lah. Tak ada otai lah. At least menggalak, ajak Fiz masuk, ajak Amir masuk, ajak Fazli masuk. Dia orang tu first time. Oh, first time. Jadi macam betul. Kawan ada kawan agak. Kira macam kerja abang racun dia. Betul. Kalau nak speeding, dalam track. Dekat open road. Open road, betul. Macam tu. Ini lenjan lah apa-apa pun. Lenjan. Bayar. Macam tow truck free. Kereta pun betul tak takut untuk ni. Tak takut untuk di lenjan. Zul, Zul. Ada kereta lah. Ha? Ada kereta? Ada, ada. Ada plan lah nak kereta kereta? InsyaAllah belum lagi. Enjoy tu. Niti satu. Abang lenjan eh? Niti dua. Nanti nama dia warming up lap. Untuk warming up, kita tak tegak sampai habis. Kita just... Kita relax dulu, mana sayang tu. Apex. Selalu kalau laju lagi sampai hujung ada. Kita within the limit lah. Di apa ni? Di lima. Di itu masa dia turn. Turn lima, turn enam. Thank you.
yang kita manager punya play. Thank you.
enjin rotary dekat sini panas. Sini gearbox. Dia hover dia direct ke dalam. Direct masuk dalam. Tadi naik-naik kan dengan Hafiz kan? Haa, naik lah dengan... Okey lah gearbox eh? Gearbox dah okey. Ha. Tapi power steering dia steering pun. Steering dia lah. Tayar, tayar skidding sikit. Sebab tu, orang pun inflated. Dia pick up laju. Haa, kereta dia pick up laju juga. Lejut-enjut lah kereta dia. Suspension eh? Haa, tak pick up frame. Oh, memang sedap lah. Tayar ni tayar baru ke apa? Tayar saya depan dah lock. Apa yang dia macam kuda tu? Kuda campur. Dia apa ni? Saya lock dekat turn 9 tu lah. Yang session sebelum ni. Surr, masuk pasir. Oh. Ni dia botak sebelah jadi. Botak sebelah. Tak nak pasir kan pakai lagi. Pakai lah sampai habis. Wih, ni yang lalu dia gila ke apa? Ada satu benda dia bakal laju gila. Telefon. Tak tahu, dia tahu tengah yellow flag. Apple Watch eh? Ha, Apple Watch. Dia series 4 je bang. Boleh detect heartbeat? Boleh. Oh, okay, bagus tu. Dia kalau track day, detect heartbeat dia. Saya tengok saya punya apa. 109 tak tinggi lah. Ya, tak tinggi lah. Dia kena bawa juga, bawa tinggi ke. Adrenaline tu kan? Fizikal lah main track dia ni. Dia memang kena fit. Betul. Sentiasa kena main bawa steering direction. Game pun dah tak tenggul-lenguh tangan. Steering, kaki, gear, tiga tu je. Just nak apa dia cakap, buat correction. Kita nak stay on the race line tapi kita terkeluar dia, kita buat correction. Correction laju. Reaction time pun penting. Shop trade day ni bawa orang, seorang-seorang tak best. Ya. Yeah. Tak bawa kawan-kawan. Media-media dia pernah naik abang lah. Apa? Media-media. Media, ada juga. Paduka tu media. Tengok kan kereta saya ni paling rendah horsepower daripada tiga-tiga ni. Kita putih 200 tu lagi power lagi tinggi. Engine dia problem. Bukan problem lah, engine lama sebenarnya. Kita tak ada power sangat kat string line. So harap main corner je lah. Layanlah janji. Naik atas boleh pergi ke? Temperature lah. Boleh maintain cukup lah. Cukup boleh lah. Habiskan, boleh habiskan session. So every track day. Brake pad je dia. Brake pad kena check every time. Every time. Macam so sebelum habis. Dan selepas. Tapi dia brake pad ni boleh tahan at least 5 to 6 or 10 lah. Tengok cara bawa macam ni. Banyak braking habis spark lah. Macam saya braking awal. Awal lah. Saya jimat sikit kan? Jimat lah. Ada orang suka break ujung dan guna ABS. Sebab saya tak ada ABS, tempat sedap dari awal. Dia dah maximiskan exit speed. So, brake pad saya lama. Lebih kepada endurance yang style. Kita depan-depan ni tak adalah.
Oh.